Minsan kaya raya, bagian kaya raya negeri. And 25 jam yang dipuluhi ialah seperti berikut. Chiu Mei Fan daripada Barisan Nasional mendapat 11,362 undi. Wan Alizah Wan Ismail dari PKR mendapat 16,741 undi. Jumlah undi yang ditolak ialah 176. Majoriti 5,379. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke bilik ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 72.1%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Wan Izzah Wan Ismail dari parti PKR telah dipilih sebagai Ahli Dewan Pemenangan Negeri bagi bahagian pilihan raya, bagi pilihan raya N25 Kajang. Bersyukur dan bergembira dengan satu yang menunjukkan bahawa kemenangan yang manis ini menunjukkan bahawa satu referendum yang kita nakkan daripada pemerintah Kajang telah menolak apa yang berlaku di mahkamah dan juga apa yang terkola yang membuat oleh PN ini menunjukkan satu putusan yang memberikan berpihak kepada keadilan dan Pakatan Rakyat. Ini pertama. Keduanya adalah menunjukkan peningkatan bahawa pemuda-pemuda muda, terutamanya budi Melayu telah kembali kepada Pakatan Rakyat. Dan ini juga memberikan momentum kepada kita langkah Kajang ke Putrajaya, insyaAllah. Terima kasih kepada semua pemuda-pemuda Kajang dan terima kasih kepada SDR dan kepada jentera pilihan raya kita yang dikelola oleh Pasukan MP, Pasukan Lid, PAS dan juga DAP dan semuanya Wadi Azmin dan Azwada dan Ali dan semua polis dan pasukan keselamatan yang telah mengendalikan dan menjaga keselamatan kita. The next step for Dato' Sri Dr. Wan Azizah will be beliau akan mengangkat sumpah sebagai ADUN Kajang yang baru pada 7 hari bulan April 2014 dan dengan kemenangan ini kita bertambah lagi seorang ADUN wanita dalam Dewan Negeri Selangor. Jumlahnya sekarang 15 orang. Saya mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada rakyat Kajang kerana memilih Dato' Sri Wan Azizah dan kita akan bekerja kuat untuk memberikan perkhidmatan dan juga amanah yang diberikan pada kita.